Tak apa, Mak. We still have time. I rasa kita letak banyak sangat bawang tadi. Tak apa. Kita cuba lagi. Apa ni? Kita kena rompak ke apa? Ni, kita cuba nak masak Nik punya mie rebus. Tapi resepi ni agak-agak-agak. Sampai tak boleh nak agak dah. Macam manalah nak masak? Alah, tengok kat belakang ni. Dia dah tulis dah. Agak tu satu sudu. Agak-agak tu dua sudu. Yang agak tu empat sudu. Dia dah tulis dah. Korang ni. Takpelah. Yang korang masak ni pun dah kira rezeki tau. Tak baik membazir. Ni mie rebus ke mie hangus?